khabar semua? Selamat datang ke Smashpop Unbox terbaru. Dan saya kawan buka kotak anda, Jason Smashpop. Okey, seperti yang anda tahu, hari ini kita akan membuka kotak DJI OM4. Tapi sebelum tu, jom kita baca dua komen daripada anda semua. Komen pertama daripada Takif Akmal. Kata dia, cepat-cepat 100k sikit lagi, teruskan perjuangan. Takif Akmal, saya akan teruskan berjuang untuk mendapat 100k. Okey, tapi saya harap-harap semua yang menonton boleh share video ini dan suruh kawan-kawan korang langgan ke channel ini. Okey. Komen kedua daripada Izo Gaming. Kata dia, Bang Jason, bila nak buat giveaway? Ini soalan cepu emas. Okey, bila saya dapat 100,000 pelanggan ataupun subscriber, saya akan buat giveaway. So nantikan. Okey, ini dia gadget yang kita nak main-mainkan untuk episod kali ini. Okey, DJI OM4. Okey, sudah generasi ke-empat gimbal ini. Gimbal ni untuk apa sebenarnya? Ini adalah untuk membantu kita orang untuk menstabilkan kita punya smartphone ketika kita merekod video. Supaya masa kita merekod video percutian ke, makan-makan ke, ini akan menghindarkan video anda daripada goncangan dan nampak profesional. Okey, jom kita lihat di sekeliling kotak dulu. Di belakangnya ada beberapa ciri-ciri yang dia sudah tunjukkan. Biar saya bacakan untuk korang. Okey, Abang Jason, nak bacakan ciri-ciri boleh? Hijau nak bacakan ciri-ciri? Okey, I bagi hijau baca satu saja, yang lain tu saya bacakan. Okey, Boleh, thank you very much. Okey, ciri pertamanya ada magnetic quick mount. Magnetic quick mount ni maksudnya tak payah lagi kita kepit-kepit smartphone ke gimbal ini, sebab diorang sudah menggunakan kuasa magnet. Kita lekat je macam tu, kita boleh menggunakan gimbal serta-merta. Okey. Fungsi kedua, foldable and portable. Disebabkan rupa bentuk dia sudah pun kecil. Okey, benda ni juga boleh dilipatkan dan diletakkan dalam poket korang. Tak payah bawa beg, susah payah. Okey. Ketiga, Active Track 3.0. Maksudnya benda ni dia punya sistem penjejakan muka ataupun subjek sudah pun dinaik tarafkan ke generasi ketiga. Okey, nanti kita cuba test try. Quick roll. Quick roll maksudnya kita boleh menukar mode. Okey, antara menegak ataupun melintang, sebab kita orang kan suka buat video untuk Instagram story, untuk TikTok kan. Video tu menegak, tapi sekarang kalau kita nak buat video untuk YouTube, macam mana? Kita tekan je, benda ni akan putarkan. Okey, boleh rekod video melintang untuk YouTube. Satu lagi, gesture control. Gesture control ni maksudnya kita boleh menggunakan pergerakan tangan untuk mengawal fungsi-fungsi DJI OM4 ini. Okey, dan yang satu lagi, story mode. Maksudnya dia punya video ni boleh diedit menggunakan story mode. So hijau, cuba teka sekarang sudah tiba masanya untuk buat apa? Of course lah, kopek time. Pandai pun hijau. Wow, sudah pun sediakan pisau untuk kopek plastik kan. Terima kasih hijau. Jom kita kopek sekarang. Okey, tibalah masanya untuk kita lihatkan kandungan kotak DJI OM4. Kita boleh nampak di sini ada cogan kata create magnetic moment. Okey, dan di atas ni sudah pun dilukiskan gambar-gambar macam mana nak pasang DJI OM4 ini. Okey, dan juga cara-cara untuk install aplikasi DJI kat kita punya iPhone ataupun Android. Okey. Wow, di dalamnya ada dua kotak ya, kotak besar, kotak kecil. Diorang sudah pun sediakan saku ataupun beg untuk
untuk kita simpankan DJI OM4 ini, okey. Ada pula tali untuk kita pasangkan kat OM4. Okey, di kotak ini pula ada kepingan stiker ataupun plastik, okey, yang kita boleh letakkan di bahagian belakang smartphone kita orang supaya kita boleh pasangkan bahagian magnet ini dengan tepat, okey. Bahagian magnet ini adalah digunakan supaya anda boleh melekatkan phone anda ke DJI OM4 dengan menggunakan kuasa magnet. Nanti kita cuba test try. Apa lagi di dalam? Kita lihatkan. Ada, ini dia bahagian stiker yang kita boleh lekatkan. Lepas tu ada pula manual buang. Okey, ini dia kandungan kotak yang paling penting, okey, yang kita nak lihatkan. Ini dia. Wow, DJI OM4 ya, gimbal terbaru daripada DJI, okey. Kita lihatkan di sini ada dia punya klip magnet yang kita boleh pasangkan kat kita punya phone. Okey, lepas tu ada pula tripod. Tripod yang kita boleh cocokkan ke lubang di bawah ni. Kita putar-putarkan masa kita cocok. Lepas tu kita boleh dirikan DJI OM4 ini, okey, supaya benda ni boleh digunakan untuk merekod video ataupun time lapse dan sebagainya. Jom kita pasangkan klip ini ke phone kita sekarang. Nampak? Wah, kita boleh tarik-tarik macam ni, ada spring, okey. Dah siap pun kita klipkan benda ni kat phone kita orang. Okey, langkah kedua, kita lekatkan benda ni menggunakan kuasa magnet. Okey, saya rasa dia punya kuasa magnet ni memang sedap. Okey, lepas tu langkah ketiga, kita kena tekan butang power on di sini, okey. Ada pergerakan dah. Okey, ini dia sudah pun disetupkan. Okey, senang saja kita nak letakkan phone kita orang kat gimbal ini, okey. Biasa tunjukkan beberapa fungsi untuk butang di depan sini. Ini adalah joystick, okey, untuk mengawal pergerakan smartphone macam ni, nampak? Dan untuk kembalikan ke posisi original, okey, kita tekan di belakang sini 2 kali. Nampak? Sudah pun ditegakkan ke posisi original, okey. Dan untuk menukar antara video menegak dan juga melintang, kita tekan butang M ini 2 kali. Nampak? Sudah pun diputarkan, okey. Ketika anda menekan butang di belakang ini, okey, posisi ini akan dikuncikan. Biasa tunjukkan. Nampak ni? Saya tekan, lepas tu nampak? Di mana saya putarkan benda ini, smartphone akan menghala ke tempat yang sama, okey. Jom kita keluar sekarang untuk cuba test try kekuatan gimbal DJI OM4. Tunggu jap. Kena pakai mask dulu. Kalau tak pakai mask, jangan keluar rumah tau. Okey, jom. Okey, sudah pun sampai saya di luar, okey. Jom kita cuba stabil atau tak stabil, okey, performasi ataupun prestasi Osmo Mobile 4 ini. Jom kita aktifkannya sekarang. Okey, jom. Saya berlari-lari, okey, berpeluh-peluh sudah. Okey, ini adalah tripod kecil yang datang dengan OM4, okey. Dan sekiranya kita cocokkan kat lubang di bawah macam ni, kita boleh stabilkan di lantai ataupun di meja, dan kita boleh gunakan app DJI Mimo untuk merekod video time lapse ataupun hyperlapse. Tengok sampel ni. Okey, selain daripada time lapse dan juga penstabilan video, Osmo Mobile ini dengan menggunakan aplikasi DJI Mimo boleh mengikut
ataupun menjejak subjek, okey, seperti apa yang video ini sedang lakukan. Nampak saya tak sentuh Osmo mobile ni ataupun OM4 ini, tapi bila saya gerak dia ikut. Hebat. Okey, sudah pun kita tunggu jap. Sudah pun kita kembali dari cuba test try kita punya DJI OM4 ini, okey. Canggih manggih dia punya sistem penstabil ini, okey. Kita nampak aplikasi yang saya gunakan untuk merekod gambar dan juga video adalah aplikasi DJI Mimo yang boleh dipasangkan ke Android dan juga iPhone kita orang. Dengan menggunakan aplikasi ini kita boleh menggunakan kita punya gimbal ini untuk mengawal kita punya zoom, okey, ke nak zoom in, zoom out ke nak tukar ke mode time lapse ke video ke apa ke, kamera depan belakang ke, semua boleh dibuat menggunakan butang-butang di OM4 ini, okey. Dan selain daripada itu, kita boleh nampakkan dalam aplikasi ini kita juga boleh ada komuniti pengguna-pengguna DJI. Kau nak berceloteh dengan diorang ataupun you nak tengok video-video diorang ataupun you nak share video you kat sana pun boleh. Untuk semua yang berhajat nak stabilkan video smartphone korang, okey, bolehlah dapatkan DJI OM4 ini. Harga dia 599. Klik saja pautan di bawah video, okey, sebab saya sudah letakkan pautan di bawah, okey. Itu saja. Jangan lupa untuk screenshot video ini, okey. Lepas tu kau tag lah saya kat you punya Instagram story, okey. Saya akan sharekan kepada Instagram saya pula, okey. Jangan lupa juga untuk subscribe ke channel ini, langgan, tekan butang merah, share video ni kepada kawan-kawan korang, okey, dan juga ikuti saya di Instagram @smashpop. Biar saya posing sikit kalau you nak ambil screenshot. Okey, itu saja. Jumpa anda di video seterusnya. Yo.